Stay. Right 5. Left 5. Into right. Jump. 100. Keep right over crest. Keep left over crest. 60. Right 5. Left 5. 60. Right 5. And right 4. Cut. Into left 6. 150. Left 4 long. Keep in. Don't cut. 200. Left. Right 5. Into left 4. The crest opens. 60. Right 6. Titans, keep in. Into left 6. 150. Into left 6. Right 5. And right 4. 100. Right 4 long, keep in. Finish. They take it up to the marshal.